بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته uh, kita dah sampai ke ayat 22 uh, insyaAllah kita baca pada malam ini hingga ayat 26 insyaAllah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم "والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد صدق الله العظيم ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا آه. Di sini uh, apa makna tara az-zalimin kamu lihat. Uh, kamu lihat ini cerita pasal hari akhirat. Jadi secara automatik dia membawa mana kamu akan lihatlah. Uh, kamu akan lihat siapa kamu ni? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau sesiapa juga yang Allah uh, berikan Uh, izinkan kepada dia untuk nak tengok apa yang berlaku kepada orang-orang yang kafir yang menolak kebenaran pada hari akhirat kelak sebab kalau orang-orang mukmin saja pun semuanya berfikir tentang diri dia sendiri uh. jadi siapa yang uh, dalam keadaan ketakutan dalam keadaan tak tahu apa nak jadi kepada diri sendiri ni ada golongan, -golongan uh, macam Nabi SAW Allah izinkan untuk nak lihat apa juga yang, uh, apa yang berlaku kepada orang lain juga di kalangan orang mukmin tu mungkin ada yang Allah SWT beri keizinan tapi kita tak tahulah siapa uh. Okay um, uh yang kait cari akhirat ni sebab kalau kita tengok ayat yang 21 dulu ni wa inadh zalimin lahum azabun alim wa inadh zalimin lahum azabun alim iaitu di akhirat nanti kalau kita tengok ni sini sebelum tu pun ayat 20 ni ada sebut bahawa benda ni um wa ma lahu fil akhirati min dia tidak ada habuan yang baik di akhirat nanti bagi yang menolak kebenaran bahkan dia akan berdepan dengan azabun alim berdepan dengan azabun alim bila berdepan dengan azabun alim ah yang ini yang dinyatakan di sini kamu akan lihat orang-orang yang zalim musyfiqin dalam keadaan ketakutan. Mengapa mereka dalam keadaan ketakutan? Mimma kasabu. Dengan sebab apa yang mereka telah lakukan. Apa yang mereka telah lakukan? Yang mereka telah lakukan ni di dunia lah. Apa yang mereka telah lakukan di dunia ni? Iaitu mereka bongkak, angkuh, sombong, menolak kebenaran. Uh, <tuh> bahkan kalau kepada Nabi ni, sebahagian dari ramai daripada mereka yang bertindak ganas kepada nabi uh, menyakiti nabi kerana apa yang nabi bawa ke dalam masyarakat tu wahua dan huwa ni makna ia, ia ataupun dia tapi dekat dalam konteks ni makna ia ia ni merujuk kepada apa ia ni merujuk kepada yang sebelum tu lah. Yang ayat yang sebelum ni. Iaitu Azabun Alim ni. Ha. Jadi kita nak bagi nampak, kita tulis siap-siap lah. Kita tulis balik. Yang ni di dalam Quran disebut Hua. Iaitu dia. Ia. Ia ni apa dia? Ha, ia adalah azab. Jadi kita tulis ni nak bagi nampak uh, teruslah. Uh, kamu akan lihat orang-orang yang zalim Dalam keadaan ketakutan Dengan sebab apa yang mereka telah lakukan Sebab Nabi dah cakap dah Masa di dunia ni Kata kalau kamu uh, Melakukan kerosakan Kamu mel uh, menolak kebenaran Kamu akan berdepan dengan azab Dia orang pelekehkan dia pun Pemain persendara dan sebagainya Kata tak boleh jadi dan sebagainya Tiba-tiba jadi sungguh Benda tu yang Benda yang kesalahan Mereka tu bagaikan Datang balik setempat ke dalam fikiran mereka dan dengan sebab itu mereka ketakutan dengan sebab apa yang tergambar dalam kepala mereka apa yang mereka telah kesilap uh, lakukan sebelum ni masa di dunia dan azab dalam dalam mereka dalam keadaan ketakutan tu dalam keadaan azab akan pasti menimpa mereka Wahua wa huwa waqi'un bihi tak akan terlepas. Sebaliknya, yang menerima kebenaran, yang menerima ajaran yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad SAW, Allah SWT nyatakan, orang-orang yang beriman dan beramal salih, fi rawdatil jannat, di dalam taman-taman syurga. mereka mendapat balasan yang baik daripada Allah SWT. Jadi mereka berada di dalam taman-taman syurga. Rawdatil Jannat. Dan bila mereka berada di dalam taman syurga tu pula. Lahum ma yasha'un. Untuk mereka apa saja yang mereka inginkan. Maknanya Allah kurniakan kepada mereka apa yang mereka inginkan. Sebab itu uh, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah pernah menyatakan bahawa di dalam syurga itu ada, benda yang uh, nikmat yang Tuhan berikan tu mala ainun ra'at. Ad. Tak ada mata yang pernah tengok dah. Tak ada tak ada lagi mata yang pernah tengok. Wala uzunun sami'at tak pernah sampai ke telinga siapa-siapa. Ha. Wala khatara ala qalbi basharin. Tak tergambar dalam dalam hati kita ataupun dalam fikiran kita. Ha. Lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Di sisi Tuhan mereka. Di sisi Tuhan mereka? Maknanya bila kita kata seseorang tu di uh, <coughs> di sisi uh, kalau kita cakap bahasa untuk sesama manusia ni uh, macam kalau kita lah dia tu seorang yang dekat di sisi Perdana Menteri maksudnya Perdana Menteri suka kat dia lah di, disukai ha, jadi macam dalam ayat Quran yang lain disebutkan radhiyallahu anhum wa radu'an Allah redha kepada mereka. Ha, jadi mereka mendapat apa yang mereka uh, kehendaki apa yang mereka inginkan di dalam syurga itu dan mereka dilitupi oleh keredaan Allah Subhanahu taala. Ha, yang berada di pihak mereka. Ha. Dalika wal kabir. Itulah kurniaan yang besar itulah kurniaan yang besar. Kemudian Allah menyatakan bahawa cerita yang disebutkan sini iaitu orang mukmin ni berada di dalam raudhah terjannat. mereka mendapat apa yang mereka uh, inginkan. Inilah bukan Tuhan simpan dan Tuhan rahsiakan bahawa Tuhan nak bagi ganjaran tu. Tuhan bagi tahu siap-siap lah. Ha, sebab tu dia nyatakan kat sini. Zalika Alladhi yubashirullahu ibadahu Itu yang tadi kata fi rawdhatil jannat contohnya ataupun yang ayat-ayat yang sebelum tu itu adalah yang Allah sampaikan sebagai berita gembira. Yubashir maksudnya kita bagi dalam bahasa Arab ni yubashir kita bagi tahu berita gembira kepada seseorang. Jadi kalau kita kata yubashir Khalidan maknanya ada seseorang telah memberikan khabar gembira kepada Khalid. Sini Allah memberikan khabar gembira kepada siapa? ibadahu kepada hamba-hambanya. Tapi hamba yang macam mana? allazina amanu wa 'amilus salihan. Yang beriman dan melakukan amalan-amalan yang salih. dan beramal salih Kemudian uh, di, seterusnya Allah meminta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Nabi kita untuk cakap sesuatu kepada orang yang menolak ni. Ha. ataupun secara umum kepada orang yang dia nak berdakwah tu. Tapi yang lebih utamanya adalah kepada yang menolak itulah. Apa yang nak disampaikan? Allah Subhanahu taala Allah Subhanahu taala minta Nabi katakan kata apa? La as'alukum alaihi ajra. Aku tidak minta kum tidak minta kamu Maksudnya aku tidak minta Kalau bahasa Melayu kita akan guna kata perhubung Aku tidak minta daripada kamu Ajaran sebarang upah Alaihi ni Apa maksudnya? Mengenai perkara ini Maksudnya Bila Nabi duk bagi uh, penyampaian apa semua ni Penyampaian tu adalah satu yang sebenarnya mem Akan membawa manfaat kepada orang yang Menerimanya Okey, bila dah dapat manfaat ada kena bayar servis tak? Jadi dinyatakan bagi tahu aku tak minta upah. Kalau kamu ikut kamu dapat manfaat. Kalau dapat dengan sebab kamu dapat manfaat adakah aku nak minta upah? Adakah aku minta upah? Okey, sekarang ni kalau kata kamu tak mau terima juga. Ay. Ada persoalan timbul persoalan tidak ke, tak, tak ada keikhlasan ke apa ke? Sebab aku nak minta upah. Oh, dia kata dia nak suruh ikut ni pasal nak, nak dapat duit lah. Ada ke? Tak ada. La asalukum alihi ajra. Aku tidak meminta daripada kamu apa? Upah pun. Jadi maknanya untuk menggambarkan bahawa uh, apa yang disampaikan tu benar-benar datang daripada hati yang tulus ikhlas kerana tidak mengharapkan apa-apa balasan pun hmm. okey tapi disebut kemudian ni ilal mawaddata fil qurbah Al-mawaddah maksudnya kasih mesra. Kemesraan. Sayang. Rasa sayang. Fil-qurba. Al-qurba maksudnya hubungan uh, pertalian kekeluargaan. Pertalian kerabat lah. Pertalian kekeluargaan. Jadi mengapa disebutkan bukan ni? benda ni? Sebab Nabi bila kali pertama dia sampaikan kepada orang Arab kepada masyarakat di Mekah tu masyarakat di Mekah tu adalah Quraisy Quraisy ni maksudnya daripada satu moyang yang sama dulu atas tu ha semua daripada keturunan yang satu sebab tu semuanya bangsa Quraisy ataupun uh, puak Quraish di kalangan orang Arab jadi memang ada berkait, kalau nak kita kata uh, apa ni, yang dekat sepupu, yang uh, jauh sikit, dua pupu jauh lagi, tiga pupu, ada empat pupu ada lima pupu, ada enam pupu sebab lah, -lah kali bertemu dekat satu uh, satu moyang yang atas tu sama ha. jadi menyatakan maknanya adakah nabi apabila dia menyampaikan tu dia tak mengharapkan apa-apa langsung jadi dinyatakan dekat sini sebagai satu cara untuk nak uh, memberi kita kata uh, apa uh, menunjukkan kepada mereka bahawa aku dah buat baik ni ada sedikitlah expectation dia Iaitu apa dia? Aku nak buat baik dengan apa? Aku nak sampaikan sesuatu yang bermanfaat kepada kamu semua. Janganlah kamu semua menyakiti aku. Janganlah kamu semua agresif terhadap aku. Ha, melakukan perkara-perkara yang tak sepatutnya kepada aku. Jadi aku, kita semua ni adalah daripada rumpun keluarga yang sama. Jadi, berikanlah sedikit kasih sayang kamu tu ataupun uh, kasih mesra kamu tu bagikanlah tumpahkanlah sikit kepada aku dan dengar apa yang aku nak cakapkan hmm. itu saja yang aku harapkan iaitu sedikit kasih mesra sebab kita ni daripada rumpun yang sama dengar apa yang aku nak cakapkan dari segi upah material tak ada tak ada minta Hmm. Jadi la asalukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba. Cuma nya aku ada berharap kasih mesra berdasarkan pertalian kerabat yang ada di sesama kita ni dengan sebab kita daripada rumpun yang sama. <tuh> Okey, seterusnya Wa man yaqtarif hasanatan. Sesiapa yang buat suatu yang baik, walaupun satu saja yang baik. Nazid lahu fiha husna. Kami akan tambahkan lagi kebaikan buat kebaikannya itu untuk kebaikannya itu maknanya Allah akan beri bukan sama lebih lagi hmm. jadi lebih lagi tu macam mana? lebih lagi contohnya dari satu segi kalau kita, kita ber, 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 benda yang berkaitan dengan akhirat adalah pahala lah ganjaran yang nak diberikan tapi sebenarnya khusnah dekat sini ni adakah disebut khas di akhirat? jawapannya tidak benda ni umum sebab sebenarnya selain daripada uh, kita kata pahala dan ganjaran yang direkodkan pada kita apabila kita melakukan kebaikan melakukan kebaikan itu membawa keberkatan membawa keberkatan hmm. jadi bar barakah tu sendiri apa maksud dia asal mana dia barakah tu ada pertambahan Jadi contohnya, kalau katalah, uh, contohnya kalau dalam bak il, uh, ilmu lah, kita dengan kawan kita, kawan kita tak apa-apa nak faham. Kita pun, kita faham. Jadi kita tolong dia untuk nak faham. Kita explain kat dia. Tunjuk gambar rajah lah apa-apa semua, bagi dia faham. Okey, dia faham. Okey, ada pahala tak? Ada pahala. Nabi kata paling kurang satu sepuluh. Okay, itu cerita hak dalam nak record untuk akhirat. Hak dekat dunia ni macam mana? Sebab ada hasanah, ada barakah. Jadi yang Tuhan tambah ni tak semestinya hak akhirat saja. Hak dunia pun Tuhan boleh tambah juga. Jadi dengan uh, tambah tu contohnya macam mana? Apa yang boleh berlaku? Apa yang Tuhan nak bagi kita tak tahulah. Tapi yang Tuhan tambah tu contohnya, kadang-kadang dia jadi menyebabkan kita lagi senang nak faham kepada benda yang susah sebab kita rajin nak tolong kawan itu pun satu bentuk Tuhan tambahkan lagi kebaikan dengan sebab kebaikan kita ha hmm. hmm. innallaha ghafurun sesungguhnya Allah Maha pengampun syakurun Maha menghargai maknanya Uh, sebab itulah contohnya salah satu tanda Allah menghargai itu adalah apabila kita melakukan kebaikan Allah tambahkan lagi kebaikan untuk kita. Ha. <tuh> jadi contohnya kita tambah kebaikan ni macam kita tadi a uh, tengah faham tu jadi macam mana? Barangkali dengan sebab kita tolong kawan kita benda yang sepatutnya kita nak faham tu dalam masa sejam Allah bagi kita faham dalam masa setengah jam saja. Boleh jadi. Nah hmm. ha, itu uh, adalah barakah. Sebahagian sal, antara bentuk-bentuk barakah yang ada. Innallaha ghafurun syakur. Uh, Allah Maha Pengampun, Maha Menghargai. Kemudian Allah menempelak pula, hmm. menempelak orang yang menolak Nabi Muhammad SAW. Allah menyatakan, ataukah mereka berkata pula bahawa dia, dia ni siapa? Nabi Muhammad. Telah mereka reka perkara dusta kepada Allah SWT, terhadap Allah SWT. Ha, jadi seolah-olah ni macam kita kata lah. Kalau kita cakap bahasa bahasa harian kita ni seolah macam ni lah. Yang Michael tu pula tu. Pasal apa yang duk kata Muhammad ni berdusta kepada Allah. Kepada Allah SWT. Mengapa yang jadi macam tu? Awak, awaknya. Awak yang duk kata. Ha gitu. Awak yang duk kata. Muhammad ni berdusta kepada Allah SWT. Sekarang ni Contohnya Kalau mereka kata Oh dia meng Ya ni Muhammad ni mengarut dia Ke Tuhan mana menasabah ke Tuhan nak bagi Tak ada Contoh lah Contoh Kalau dia orang kata macam tu ha. Mena ke Tuhan nak bagi wahyu Nak bagi, nak sampaikan Apa ni Wahyu pula kepada dia ni Dia ni siapa Contoh Itu Dia Apa ni mempersendakan, Memperlekehkan Okey, Lepas tu dia orang kata apa? Mesti dia kelentong je ni. Ha. Mesti mereka, dia ni reka-reka saja. Sedangkan Tuhan tak tak kata apa pun. Tak sampai tak sampai apa pun kepada dia. Jadi Tuhan jawab apa yang mereka katakan tu. Mengatakan macam mana? Kamu kata sekarang ni kamu duk cakap ni kamu kata dia dia berdusta kepada Allah SWT Allah tu siapa? Ha. Jadi seolah-olah itu yang hujah yang diberikan Allah tu siapa? Kalau katalah seseorang manusia tu dia dusta kepada orang lain Orang lain tu dia tak Kalau contohnya saya reka cerita mengenai kawan saya yang duduk di Amerika Saya bercakap dengan seorang kawan yang lain di Malaysia ni apa ni one to one saya cerita saya reka macam-macam dusta mengenai kawan saya yang duduk kat Amerika saya cakap bukan dia cakap telefon saya cakap ni berdepan dengan dia dengan dengan yang seorang lagi saya nak fitnah kawan saya yang di uh, Amerika contohnya kawan saya kat Amerika tu dia boleh tahu ke dia manusia dia tak boleh tahu Okey. Sekarang ni kalau katalah Nabi Muhammad dia kelentong atas seorang manusia yang lain. Kita kata mungkin apa ni uh, manusia tu dia tak ada dekat situ, macam mana dia nak tahu? Ha. Tapi sekarang ni kamu kata apa? Kamu tak kata Muhammad tu kelentong ataupun berdusta terhadap manusia yang lain. Dia berdusta kepada Allah SWT. Allah tu siapa? Kalau katalah Nabi berdusta, Allah tak tahu. Allah adalah Tuhan semesta alam. Bagi orang Quraisy, mereka pun meng mengakui bahawa Allah tu adalah Tuhan semesta alam. Jadi kalau kamu wahai Quraisy kata Muhammad ni berdusta kepada Allah SWT Kamu ingat Allah ni tak tahu kan benda tu? Ha, jadi sebab itulah dekat sini dia punya apa ni jawapan terhadap apa kenyataan yang dilakukan oleh orang Quraisy ni Allah kata fa in yasha yakhtim ala qalbik. Ha, jad, jadi sece, di tengah tengah ni, dekat antara ni, kalau kita sambung ni baliklah. Sambung ni. Kat sini ni. Dia ada macam benda yang tersirat kat situ. Kamu berkata, dia berdusta kepada Allah. Kamu ingat Allah tak tahu ke? Kamu ingat Allah ni boleh didustakan ke? Kalau Allah didustakan oleh Muhammad, otomatik Allah akan tutup hati dia. Kalau manusia, kalau katalah kita berdusta kepada manusia yang lain, manusia yang lain tu tak tahu kita berdusta kat dia. Melainkan kawan-kawan kita lah, bagi tahu pula kat dia. Ini kalau kita kawan kita pun tak tahu. Tak tak bagi tahu kat yang orang yang didustakan tu. Kawan tu dia boleh buat apa? Dia boleh stop kita. Tak boleh nak stop. Tapi kalau katalah mendustakan kepada Allah. Allah tak boleh nak stop. Mustahil. Ha, sebab tu di diberikan di, di berikan, uh, kenyataan yang tegas ni. Kalau Allah nak Maksudnya kalau betul Muhammad berdusta kepada Allah sudah pasti Allah tahu dan kalau Allah kehendaki Allah tutup hati kamu. Ha. Jadi jika dia mau dia boleh saja menutup hati kamu. Maknanya kalau kata kamu nak berdusta ni, nak kata uh, nak nak kata lagi benda-benda yang hak berkaitan dengan Allah sedangkan benda dusta je, Allah tutup je, habis tak leh nak kata apa, apa. Hmm. Dan kalau katalah manusia ada fitnah yang di di disebarkan, manusia tu boleh nak tahan benda tu? Payahlah manusia dia bukan ada kuasa. Tapi kalau Allah Allah Maha Kuasa. Jadi dikatakan wa yamhu Allahu al-batil. Allah akan menghapuskan, dia pasti akan menghapuskan benda yang batil. Ha, kalau betul-betul lah uh, Muhammad ni kelentong Allah tu tak berkuasa ke? sudah pasti Allah kalau kena ke, benda yang batil ni tu, akan Tuhan padamkan tak akan berterusan hmm, tu. Ha, jadi maknanya menggambarkan bahawa tidak mungkin uh, ap, berlaku apa yang kamu tuturkan dengan mulut kamu tu iaitu Muhammad ni mereka-reka sesuatu sebagai satu yang dusta kepada Allah SWT tak akan berlaku. Sebab Allah Maha berkuasa untuk memadamkan segala yang batil. Dan dia pasti akan padamkan segala yang batil. Bukan setakat dia padamkan yang batil. Dia yuhaqqu alhaqqa bikalimati. Dia menetapkan mengesahkan yang benar dengan kalimat-kalimatnya. Dengan kalimah-kalimahnya. Maksudnya dengan wahyu yang dia sampaikan. Yang disampaikan kepada hambanya yang dikehendaki. Begitu juga sekarang ni. Kalau katalah nak dustakan, tak ada nak bercakap lagi tak sempat nak bercakap lagi kalau kata manusia ni dah kalau nak dustakan kepada manusia yang lain orang yang berdusta tu dia bercakap pun tak sampai lagi kepada orang yang nak tahu kepada orang yang didustakan tu tapi kalau Allah SWT tak sempat nak keluar lagi pun daripada mulut dok fikir dalam dada ni pun Allah dah tahu siap dah ha, sebab tu dia kata innahu alimun bi sudur sesungguhnya dia maha mengetahui maha mengetahui dengan apa dengan rahsia-rahsia nah perkara yang disembunyikan perkara yang disembunyikan tu dan disorok oleh dada Ha. ha. Yang tu dia kata zatu sudur yang mempunyai uh, dada. Yang mempunyai dada maksudnya ada rahsia-rahsia yang ada dada dada manusia ni yang selindungkan je. Maksudnya yang di dalam lah. Ha sebab tu kita kata rahsia di dalam dada manusia. Cara kita cakap dalam bahasa Melayu macam tu. <laughs> Allah mengetahui segala yang ada di dalam dada. Ha. Arab dalam uh, apa ni, dalam ungkapan Al-Quran, sebagaimana yang digunakan dalam bahasa Arab, dia cara dia lain sikit, iaitu berda, Allah mahu mengetahui apa yang terselindung terselindung dengan sebab diselindungkan oleh apa? diselindungkan oleh dada hmm. maksudnya benda duduk dalam hmm. ha, jadi maknanya kita uh, apa ni Allah menempelak orang yang mengatakan bahawa Nabi Muhammad SAW ini berdusta terhadap Allah SWT dengan beberapa uh, kenyataan yang tegas. Uh, yang yang terakhir ni dia kata apa? Allah alimun bidhati sudur. Maksudnya tak dan nak cakap lagi pun Allah dah tahu dah. Kalau ada orang nak berdusta, tak dan nak keluar cakap lagi pun Allah dah tahu dah. Sebab Allah mengetahui apa yang ada di dalam dada manusia apa yang difikirkan oleh manusia ha. jadi apa ni uh, kamu seolah-olahnya dengan sebab kamu membuat dawaan tersebut kamu telah memperkecilkan Allah SWT memikirkan bahawa Allah SWT ni seolah-olah macam orang yang tak ada uh, macam sesuatu yang tak ada kekuasaan yang sepenuhnya jadi itu kesilapan besar kemudian uh, di sini kalau siapa yang dah ikuti siri ni uh, banyak lah, uh, kita dah jumpa dah banyak kali lah dalam Quran ni bila dia ada satu amaran bila ada amaran selalunya pintu yang uh, pintu harapan tu tak ditutup sepenuhnya ada amaran maksudnya seolah-olah macam pintu tu disempitkan pintu harapan tu disempitkan jawapan dia tidak dia tak ditutup sepenuhnya ini sekali lagi kita ada dekat sini iaitu apa dia? dinyatakan wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi yang kamu yang mula-mula duk melawan kepada nabi apa semua pun tapi kalau kamu insaf kamu akan temui siapa kamu akan temui Allah yang ghafur yang Maha pengampun Allah yang syakur, yang menghargai keinsafan kamu. Dan Allah juga lah yak allazi an ibadi. Yang menerima taubat daripada hamba-hambanya. Wa ya'fu 'ani sayyi'at. Mem memaafkan kejahatan-kejahatan ataupun kesalahan-kesalahan yang telah dilakukan. Wa yafu ni dia memang uh, powerful. Ha, sebab apa? Yafu ni kalau katalah bagi orang Islam ha? contohnya kalau macam kita ni yang mukmin ni, kita berdoa supaya Allah SWT memberikan afu kepada kita. Dan kalau Allah yafu maksudnya rekod pun hilang tak mas, macam tak masuklah rekod dah. Ha. Kalau kata maghfirah, rekod ada tapi tak tak dikenakan tindakan. Dimaafkan. Ha. Jadi ya ni saya mana mana tutup. Rui. Contohnya lagi kalau katalah bagi orang yang hak uh, daripada orang yang kafir, masuk Islam Al Islam Yajubu ma qablahu Benda yang hak sebelum Islam tu semua kira hapus rekod hmm. Wa ya'lamu ma taf'alun Dia Maha mengetahui dia mengetahui apa yang kamu lakukan Dia mengetahui apa yang kamu lakukan. Ha, Gerak-geri kamu apa semua tu, Allah SWT tahu. وَيَسْتَجِبُ الَّذِينَ آمَنُوا Dia memperkenankan kepada الَّذِينَ Amanu. Di sini kita nak bagi faham ni, kita tambahlah perkataan doa kat sini. Dekat sini ada tak perkataan dalam doa kat sini? Tak ada. Maksudnya Allah istijabah kepada Allah menerima memperkenankan memberikan perkenan terhadap alladzina amanu orang yang beriman wa amilus salihat dan melakukan amal-amal salih. Hmm. Jadi beramal salih. Kemudian wa yaziduhum min fadlihi dia akan tambahkan mereka limpah kurnianya ha, jadi yang ini adalah penegasan ataupun kenyataan tambahan terhadap apa yang di, telah dinyatakan kat sini sebelum ni iaitu apa dia wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna tambahkan lagi di sini tambahkan apa kebaikan tambahkan kebaikan tu adalah daripada limpah kurnia Allah Subhanahu taala. Jadi di sini ditekankan lagi kat sini. Ha, ditambahkan kenyataan tersebut bahawa Allah memberi perkenan kepada orang yang beriman dan beramal salih dan Allah akan berikan kepada tambahkan kepada mereka limpah kurnia dia. Hmm itulah orang mukmin memang akan menerima barakat banyak keberkatan keberkatan daripada Allah Subhanahu Taala sedar tak sedar tu Allah alam lah. mungkin yang Allah Subhanahu Taala kepada setengah orang Allah berikan dia sedar tentang perkara tu bahawa dia dapat keberkatan. Ada setengah orang yang dekat dengan Allah SWT, keberkatan yang Allah beri itu dia dapat rasakan. Ada orang yang makamnya bawah sikit. Tuhan bagi keberkatan tapi dia tak rasa. Dia, dia tak dia tak uh, tak uh, apa ni dia tak dapat uh, mungkin dia tak rasa dia tak sedar sangat tambaka tu. Sebab kalau kita tengok ah uh, ulama-ulama yang hak salihun aulia Allah Subhanahu Wa Taala zaman-zaman kalau ikut cerita mereka kadang-kadang bila mereka buat sesuatu dia dapat rasa bahawa benda tu ada kelainan. Ha, jadi ini orang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah bagi kurnia dia boleh rasa bahawa ini adalah kurnia dengan sebab hal-hal tertentu. Sebab tu kadang-kadang, kadang-kadang lah, ada setengah daripada ulama, apa ni, ulama-ulama dulu ni, kadang-kadang dia ambil peluang contohnya apabila kita uh, pergi ke satu apa ni satu-satu tempat contoh macam tempat tu ada makam ulama tertentu uh, jadi kita pergi ziarah kubur ziarah kubur no problem yang yang, yang j, jangan duk buat mengapulah kalau tak nak pergi ziarah macam kalau kita lah kita pergi ke apa uh, ke mesir kita tahu bahawa ada kubur Imam Syafi'i kat sana. Takkan kita tak pergi? Pergilah. Ziarah kubur. Ziarah kubur macam biasa lah. Ha. Jangan duk buat pelik-pelik duk pergi apa? Uh, duk pergi cium uh, sana cium sini pula kan? Ha. Kita ikut sunnah Rasulullah. Ziarah kubur buat cara ziarah kubur. Tapi ada juga kita kata di kalangan ulama' tu bila ada setengahnya dia mengambil kesempatan tu untuk contohnya baca kitab di kawasan di kawasan masjid tu. Ha. Seolah-olah macam kalau katalah dia uh, apa ni uh, di apa makam Imam Syafi'i masjid yang berdekatan tu ataupun di tepi makam tu sendiri ke dia mungkin baca kitab Imam Syafi'i. Kadang-kadang ada setengah yang cuba khatamkan kalau kitab-kitab yang tak panjang sangat tu khatamkan kat situ. Hmm. jadi uh, apa yang dapat ada setengah orang tak apalah dia habis baca khatam itu je lah tapi ada setengah-setengah ulama yang mengatakan bahawa mereka merasakan ada ses, uh, uh, benda yang dulu tak pernah faham lagi tak terperasan satu poin tertentu selepas daripada baca kat situ dapat ilham Ha, jadi dia dapat rasakan itu keberkatan contohnya. Ha. Jadi uh, itu sebahagian daripada yang yaziduhum uh, min fadlihi. Maknanya Allah bagi kurnia keberkatan tu ada setengah kita tak dapat rasakan. Tapi orang yang dekat dengan Allah SWT ada kalanya Allah bagi dia rasa bahawa benda ni ada kaitan dengan kebaikan yang tertentu. Okey. Se Sebaliknya Wal kafiruna lahum adzabun syadid. Ini pun penegasan juga. Sebab dah sebut dah atas sebelum ni. Al kafirun mereka yang kafir yang menolak kebenaran ni untuk mereka ada azab siksa yang كراس يندحش والكافرون لهم عذاب شديد uh, استكأيني للملامين uh, صدق الله العظيم نسأل الله سبحانه وتعالى نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا ويزيدنا علماً ويلحقنا بعباده الصالحين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته